buat dulu baru sembah. Jadi tuan-tuan, tiga benda tadi ni baguslah. Niatnya bagus. Nak menyelamatkan adik yang satu. Nak tolong adik yang satu. Tapi jadi apa pada anak? Jadi apa pada budak seorang tadi? Akhirnya dia tak jadi baik. Begitulah masyarakat Islam. Semua pihak nak selamatkan Islam. Tetapi tidak berpakat dalam nak menyelamatkan Islam. Umat Islam jadi apa? Yang jadi mangsa umat Islam. Sebab itulah umat Islam, Iraq. Bagus. Mereka nak jatuhkan kerajaan Saddam Hussein yang kononnya zalim, ganas, bunuh ulamak dan sebagainya. Nak jatuhkan kerajaan Saddam Hussein dengan jalan apa? Dengan jalan perang. Siapa tolong? Amerika tolong. Bagi senjata, bagi retak kepad. Tentera pun datang. Terima kasihlah, George Bush. Kamulah penyelamat kami nak buat umat Islam umat Islam akhirnya bangun lawan Saddam Hussein. Istana dia kena masuk. Istana dia kena bom. Dia pun lari dalam lubang tikus. Jauh kerajaan Iraq Habis semua Orang pakat diri atas istana Orang duduk atas singgah sana Saddam Hussein Tentera Amerika duduk atas katil Saddam Hussein Sambil tila panggung Sambil seokot sa minuara Dalam rumah Saddam Hussein Umat Islam punya seronok di Iraq Cium tangan Amerika Sekarang jadi apa? Sekarang jadi apa? Adakah dengan balingan kasut itu kita lupa dengan apa yang mereka buat kepada umat Islam di Iraq. Tidak tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan saya katakan. Tuan-tuan, orang yang hebat ialah orang yang berbeza pandangan daripada kebanyakan orang. Kalau tuan-tuan pun setuju dengan puak-puak Arab yang seronok duk tunjuk perasaan, duk tunjuk kasut sekarang. Tuan-tuan tak cerdik. Sebab tuan-tuan hanya nampak daripada sudut satu sudut. Tuan-tuan tak nampak daripada apa yang Josh Bush buat sebenarnya untuk umat Islam. Saya katakan tadi orang yang hebat ialah orang yang berfikiran lain daripada pemikiran orang ramai. Dia melihat satu benda daripada sudut yang lain daripada sudut yang orang lain, lain nampak. Baik. Maka inilah hadisnya dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya An Udaisah binti Uhban bin Safi bin Sufyan Al-Ghifari radhiyallahu anhum. qalat Jaa Ali bin Abi Talib ila Abi Fadaahu ila al Khuruj Maahu. Diriwayatkan seorang daripada anak perempuan, seorang perempuan yang menjadi seorang yang menjadi anak bagi seorang sahabat Nabi yang bernama Udaisah binti Uban bin Safi al Ghifari katanya. Satu hari datang Ali bin Abi Talib karamallah wajah yang telah diangkat orang dia menjadi khalifah yang keempat datang ia kepada bapaknya yang bernama Uthman radhiyallahu anhu lalu diajaknya akan bapakku supaya keluar berperang dengan sayyidina Ali pergi menghentam orang yang akan memerangi sayyidina Ali ketika dia diangkat menjadi khalifah dan orang yang mau menghentam sayyidina Ali itu pun termasuk daripada sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam juga nabi diangkat menjadi khalifah bila diangkat menjadi khalifah, orang tentang Sedina Ali. Yang tentang itu pun sahabat Nabi juga, Muawiyah. Jadi Sedina Ali ini nak mengajuk orang ramai supaya masuk belah dia dan lawan dengan Muawiyah. Jumpa dengan bapak si perempuan Udaisah ni yang bernama Uhtan. Sedina Ali kata, Uhtan, oh, aku ni khalifah kamu. Aku ditentang, aku dilawan. Aku ditentang sebab aku jadi khalifah. Jadi aku nak undang, undang kamu supaya menyertai aku boleh sama-sama kita berperang dengan seorang lagi sahabat Nabi yang bernama Muawiyah bin Abi Sufyan yang telah menubuhkan satu satu kekuatan tentera untuk menghentam aku. Bila diajak kepada Uhban, maka Uhban menjawab, faqala lahu abi, berkatalah dia kepada Ali katanya, Ya Ali, inna khalili abna amika ahida ilayya idha khtalapan an attakhidha saifan min khashabin faqadih tahaztu fa in syikta harajtu bihi ma'aka qala fatarakahal Wahai Ali, bahawasanya kekasih aku kekasih aku, maknanya Rasulullah kekasih tuan-tuan apa? sepatutnya kekasih kita semua Nabi Muhammad kita kekasih kita, kekasih kita lah. Ikin. Dan sebagainya. Kekasih kita juga. Kita naik jemu tu tak. Naik jemu ada, meluat pun ada. Nak nikah, nikah jelah lah. Yuh pun tak. Seantiru alam. Tak sesuai langsung tu tak. Tak patut sangat lah buat macam tu. Ya, kita pun naik jemu tu tak. Besok bercerai pun macam tu juga. Seantiru alam tak? banyak lagi isu lain Hari ni orang artis nak menikah pun muka depan. Artis bercerai muka depan. Artis tangkap haluat muka depan. Artis nikah dengan pemain bola pun muka depan. Sekarang ni untung main bola sepak. Kalah pun tak apa dapat artis. Tu orang nak jadi main bola sepak tu. Main bola kalah pun tak apa. Boleh nikah dengan pelakon. Yang tu muka depan Yang tidak ada nilai Nilai yang boleh mengangkat Minda orang yang boleh mengangkat tahap pemikiran orang Yang itu yang dihebohkan. Ulama letak di mana? Bila ulama cakap yang ini haram Orang bimbang ulama Ulama kata yang ini tak boleh Orang tak ulama' Yang ni yang berlaku pada umat Islam kita. Media ni tak tahulah tuan-tuan letak di mana kredibiliti media. Keutamaan, prioriti media ni sebenarnya letak di mana. Sekarang bukan lagi untuk memberi ilmu, memberikan ilmiah kepada pembaca. Sebaliknya hanya heboran dan heboran dan heboran. Dalam masa yang sama kita bercakap isu global. Umat Islam nak jadi bangsa pemain global. Pemain global apa? Kalau heboran tak boleh berhenti. Heboran tak berhenti nak jadi pemain global apa. Kita hanya jadi pemain simpanan ke. Bukan pemain utama. Kita nak jadi pemain utama dalam dunia. Tapi kalau asyik heboran, heboran. Bukan cakap nak bercakap dalam dunia. Nak bercakap dalam tanah air pun umat Islam tak boleh nak bercakap. Jika heboran menjadi keutamaan. Siapa nak hormat pada umat Islam yang hidupnya hanya untuk heboran? Sedangkan orang kapis setiap inci tanah dia dok kerjakan setiap inci tanah dia cari jalan macam mana nak dapat tak cukup tanah bawah tanah atas bukit tak cukup tanah atas bukit tanah atas sungai pun dia nak yang umat Islam sibuk orang nak kahwin 20 hari bulan yang bangsa kapil eh? Sibuk dia sibuk, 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 sibuk dan ambil apa benda yang selagi mana dia boleh ambil. Dalam masa yang sama dia lekakan umat Islam dengan artis-artis bercerai, nikah, beranak dan sebagainya. Yang dia buat tak sibuk benda itu. Dia pun sibuk melihat peluang apa yang mereka boleh dapat. Inilah tuan-tuan kesan daripada perpecahan yang berlaku kepada kita. Perpecahan yang berlaku puluhan tahun terhadap umat Islam kesan dia kita boleh lihat sekarang di mana-mana pun kita boleh lihat umat Islam dalam keadaan tak tahu hala tuju nak pergi ke mana baik kemudian kata Uhban oh bila menjawab soalan Ali tadi apabila berselisih orang-orang yakni tidak bersetuju pendapat dan tidak bersetuju kemahuan antara orang Islam sampai mau membawa kepada berbunuh-bunuhan dan berperang Jangan kau sediakan senjata bagi diri kamu. Uthman kata Nabi sebut pada aku Kalau berlaku perselisihan pendapat sama-sama Islam Nabi pesan Jangan sediakan senjata untuk berperang Jangan sediakan senjata untuk berperang Sekiranya ada senjata daripada pedang dan lain-lainnya Engkau patah-patahkan pedang itu Engkau pecah-pecahkannya Dan engkau ambillah kayu buatkan pedang kamu Ambil kayu buat pedang. Apa maksud? Yang tak boleh melukakan. Yang tak boleh mencederakan. Yang tak boleh membunuh. Itulah pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Uthman, oh, "Maka sekarang engkau akan berserisih pendapat dengan orang Islam, maka aku akan menyikut pesan Nabi, iaitu aku perbuat senjata aku daripada kayu sekiranya engkau berkehendak aku keluar berperang sama-sama kamu." Aku boleh keluar dengan syarat aku membawa pedangku sebagaimana pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Udaisah. Bila bapaknya kata macam itu, bila Ali mendengar, Ali pun meninggalkannya dan tidak dibawanya bapaknya bersama-sama berperang dengan Sayyidina Ali. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, ini pendekatan yang Rasulullah buat. Bila berlaku perselisihan sama-sama umat Islam. Jangan campur. Kalau nak campur pun jangan sampai umat Islam rugi Jangan sampai umat Islam rugi Tuan-tuan Baru ni ada orang tanya pada saya Kenapa ustaz umat Islam ni Tak tak boleh berbaik Gaduh Duduk di masjid gaduh Duduk di kedai kopi pun gaduh Duduk di parlimen pun gaduh Duduk di dun pun gaduh